Hai, assalamualaikum semua. Cik Anne ada masalah iaitu sunburn yang teruk dan juga kulit yang sangat kering. So, inilah keadaan kulit Cik Anne yang kering dan sunburn disebabkan aktiviti-aktiviti travel. Menggunakan moisturizing tapi bukan sebarang moisturizing. Cik Anne menggunakan produk daripada High Signature iaitu Aqua Whitening Cream yang berfungsi sebagai moisturizing dan whitening. Ini adalah tekstur bagi Aqua Whitening Cream. Cik Anne nak share dengan korang rutin Cik Anne menggunakan Aqua Whitening Cream ini. Mula-mula korang ambil moisturizing dan apply ke seluruh muka dan juga masaj secara membulat daripada pipi, bawah dan lastnya di atas dahi. Kemudian korang tepuk-tepuk manja ataupun lembut itu sehingga ada titisan air dan tunggu sehingga air itu fully absorb dalam kulit muka korang. Cik Anne suka sangat Aqua Whitening Cream ni sebab dia tak macam krim yang lain. Dia more kepada water base dan korang akan nampak kulit korang akan jadi lembap dan cerah dalam lebih kurang seminggu macam tu. So, ini adalah perubahan Cik Anne selepas seminggu. Korang boleh nampak muka Cik Anne berseri dan korang boleh nampak perbezaan daripada sebelum ni kulit agak gelap dan kering dan sekarang lebih cerah dan juga lembap. That's why Cik Anne admire gila dengan Aqua Whitening Cream ini. So, untuk info lain, Cik Anne akan cerita dalam caption di bawah. Okay, bye korang!